Hi everyone! Have a nice day! Teacher Atiqah here. Selamat datang ke sesi bijak sains bersama Teacher Atiqah, Gentera Ilmu anda. Today, we gonna learn regarding permanentif. Apa itu permanentif? Jom cikgu terangkan. Permanentif, okay, human kan ada dua set gigi. Ingat tak? Okay, set gigi kekal dan set gigi susu. Today, we gonna learn regarding set gigi kekal, iaitu permanent teeth. Okay, let's take a look one by one. Okay, yang pertama kita ada permanent teeth. Okay, tengok dia punya karakteristik. Dia ada 32 gigi. Banyak kan? Okay, kita tengok satu persatu. Ada 8 incisors. Okay, 4 canines dan ni banyak sikit berbanding dengan milk teeth. Ada 20 molars, 20 gigi garham. Okay, now thick layers of enamel and dentin. Dia punya dentin dengan enamel sedikit tebal berbanding dengan permanent. Bukan permanent tapi milk teeth. Dia sedikit tebal daripada milk teeth. Alright. Seterusnya, gigi dia sedikit besar dan lebih kuat berbanding milk teeth. Seterusnya, kita ada teeth are permanent and have a long lifespan. Maksudnya gigi dia lebih kuat berbanding dengan gigi susu. Seterusnya, permanent teeth ni dia start growth daripada 6 tahun sehingga 21 tahun. Dapat sesuatu? Senang je nak pandai.